Majlis Akad Sumpah Menteri Besar Perak yang baru dijangka berlangsung esok. Berkuat kuasa serta merta, tiada lagi hak pengunjung di meja makan, restoran dan kedai makan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sultan Perak Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah memperkenan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kota Tampan, Datuk Sarani Muhammad sebagai Menteri Besar yang baru. Perkara berkenaan dimaklumkan menerusi satu kenyataan yang dikeluarkan Datuk Pengelola Bijaya Diraja, Kenal Datuk Abdul Rahim Muhammad Nur. Kenyataan itu dibaca Ahli Dewan Negara Perak, Datuk Seri Muhammad Anwar Zaini di Pekarangan Istana Kinta siang tadi. Justru Majlis Angkat Sumpah Menteri Besar Perak yang baru dijangka berlangsung esok. Majlis itu akan diadakan jam 11 pagi di Istana Iskandariah di Kuala Kangsar. Ia sekaligus menamatkan kemelut politik Perak yang telah berlanjutan susulan pengurusi Bersatu Negeri Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu yang juga ADUN Jendreyang gagal mendapat sokongan majoriti dalam usul undi percaya pada persidangan DUN Jumaat lepas. Terdahulu bersatu PAS dan Barisan Nasional sepakat menerima pengurusi Badan Perhubungan UMNO Perak, Datuk Sarani Muhammad sebagai Menteri Besar Baharu. Dalam kenyataan bersama, pengurusi Barisan Nasional BN, Datuk Sri Ahmad Zaid Hamidi turut menyampaikan penyataan maaf bagi pihak ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Adun, Adun BN Perak atas kekilafan yang berlaku. Persetujuan itu dicapai dalam pertemuan yang dihadiri Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin, Presiden PAS Datuk Sri Abdul Hadi Awang dan Pengerusi Barisan Nasional BN Datuk Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi yang turut disertai Setiausaha Agung ketiga-tiga parti mengenai pembentukan Kerajaan Negeri Perak yang tadi. Perbincangan itu juga mencapai kata sepakat mengenai pelantikan lain dalam Kerajaan Negeri. Dun Perak merangkumi 25 kerusi milik BN, DAP 16, Parti Amanah Negara 5 bersatu 5, Parti Keadilan Rakyat PKR dan PAS masing-masing 3 kerusi, manakala gerakan bebas masing-masing 1 kerusi. Empat lelaki dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kuala Lumpur atas pertuduhan membunuh bekas pengarah bahagian teknologi maklumat Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia Mardi Dr. Wan Hassan Wan Embong dalam kejadian samun di kediamannya dua minggu lalu. S. Vikeswaran, P. Kogilan, M. Ravindran dan T. Sugu hanya mengangguk faham selepas pertuduhan terhadap mereka dibacakan oleh jurubahasa mahkamah di hadapan Majistret Wong Chai Sia. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada kesemua tertuduh kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa mahkamah tinggi. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa dengan niat bersama telah melakukan bunuh dengan menyebabkan kematian terhadap Wan Hassan, 73 tahun, di Jalan Mambu, Bukit Bandaraya, Ibu Negara, 29 November lepas. Pendakwaan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Sama yang memperuntukkan hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Sembilan Mac depan ditetapkan untuk sebutan semula kes sementara menunggu laporan forensik. Dr. Wan Hassan maut akibat ditetak dalam kejadian itu manakala isterinya Sarifa Yusof 70 tahun cedera akibat ditetak dengan parang di tangan kanan. Mangsa Dipsyai cuba melawan dengan dua lelaki tidak bertopeng yang memecah masuk melalui tingkap bahagian dapur Banglo 2 tingkat itu. Tiga lelaki warga tempatan ditahan selepas terlibat mencuri bekalan elektrik. Kegiatan itu terbongkar dalam serbuan di tiga premis berasingan di Bandar Putra Permai, Sri Kembangan, Selangor 5 November lalu. Ketua Polis Daerah Serdang, Asisten Commissioner Razali Abu Samah berkata empat individu berusia 29 hingga 54 tahun itu ditahan dalam Ops Api TNB 240 buah mesin yang digunakan suspek untuk menghasilkan mata wang kripto Bitcoin dirampas dalam serbuan itu. Tidak perlu buat bayaran kepada TNB sebab meter TNB itu akan bergerak secara biasa saja. Slow, slow itu sedangkan. Mereka telah pun mengubah suai uh, perjalanan arus elektrik itu kepada kapasiti tinggi dijadikan kepada kapasiti yang rendah. Tetapi hasil daripada pemerhatian pengadu tadi iaitu pegawai daripada TNB bersama dengan buat operasi bersama dengan jurutera dia sendiri telah mengesahkan mereka ada banyak mesin-mesin yang terdapat di dalam premis tersebut. Siasatan mendapati premis berkenaan sepatutnya membayar kira-kira RM30,000 sebulan. Namun dengan pengubahsuaian yang dilakukan, mereka hanya membayar RM500 sebulan. Salah seorang suspek mempunyai rekod jenayah lampau berhubung kes kecurian elektrik, kianat dan pernah dikenakan tindakan di bawah Akta Pencegahan Jenayah 1959 POKA. Suspek berperanan sebagai penjaga premis dan juruteknik bagi menyelia mesin-mesin yang digunakan untuk aktiviti mata wang kripto itu. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sudah membuat laporan polis berhubung dakwaan seorang usahawan rokok elektronik atau vape yang mendakwa pegawainya melakukan peras ugut ketika siasatan berhubung kes Macau Scam awal Oktober lepas. SPRM dalam satu kenyataan hari ini memaklumkan pengurusan tertinggi SPRM memandang serius tomahan berkenaan yang mencemarkan nama baik Suruhanjaya berkenaan. Menurut kenyataan itu, individu berkenaan membuat laporan polis selepas dua bulan dilepaskan daripada tahanan reman SPRM. Salinan laporan berkenaan pula ditularkan oleh pihak tertentu sekaligus mencemarkan imej SPRM. Pegawai SPRM telah membuat aduan rasmi kepada polis hari ini bagi menafikan tumahan individu berkenaan dan menggesa polis untuk menjalankan siasatan berhubung laporan palsu itu. Ahad lalu, usahawan VIP berusia 32 tahun itu membuat laporan polis mendakwa dirinya diperas ugut semasa ditahan oleh beberapa pegawai kanan SPRM dan seorang lelaki bergelar datuk. Usahawan itu sebelum ini ditahan pada 1 Oktober lalu selepas disyaki mempunyai kaitan dengan siasatan kes Macau scam dan pengubahan wang haram membabitkan Edikana dan Alvin Go Berkuat kuasa serta merta kerajaan tidak lagi menetapkan had jumlah pelanggan yang dibenarkan duduk bagi setiap meja makan di restoran serta kedai makan. Bagaimanapun pematuhan prosedur operasi standard SOP penjarakan fizikal antara pelanggan masih perlu diamalkan. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata selagi aspek penjarakan fizikal dipatuhi kerajaan tiada halangan mengenai jumlah pelanggan di meja makan. Kalau di restoran Cina misalnya, meja bulat yang besar boleh muat 10 orang. Mungkin ada penjarakan mereka mungkin boleh duduk 6 orang dan sebagainya. Kita mendengar rungutan dan pandangan daripada orang ramai. Kadang-kadang mereka keluar bila kita buka kenderaan tidak ada uh, had tempat duduk lagi mungkin, mungkin mereka keluar satu keluarga enam orang dengan MPV jadi bagi mereka tidak menasabah kalau mereka diasing-asingkan keluarga mereka diasingkan duduk dua meja dan sebagainya jadi kita benarkan as long as ada dalam sidang media sama, Datuk Seri Ismail Sabri menegaskan walaupun rentas negeri dan daerah sudah dibenarkan, namun semua aktiviti sosial di kawasan masih dikenakan PKPB. Namun bagi negeri sudah tamat PKPB, aktiviti sosial sudah boleh diadakan seperti kenduri, majlis kahwin dan mesyuarat yang melibatkan jumlah yang ramai. Mengenai keputusan untuk membenarkan kira-kira 1 juta pekerja sektor awam dan swasta dari bahagian pengurusan serta pengawasan untuk bekerja di rumah di Selangor dan Kuala Lumpur, Datuk Seri Ismail Sabri berkata setakat ini keputusan itu masih kekal. Sementara itu, Datuk Seri Ismail Sabri mengumumkan pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 Taman Expo Pertanian Malaysia Serdang PKRC MAEPS 2.0 akan diaktifkan semula bermula hari ini. Keputusan itu berikutan peningkatan kes COVID-19 dengan mendadak susulan pelaksanaan program saringan pekerja asing. Pengaktifan ini turut melibatkan pemindahan pesakit COVID-19 bukan warga negara daripada uh... ILLKM Sungai Buloh ke Maibs. Berbanding dengan hanya 604 katil sebelum ini, ketersediaan katil di PKRC Maibs 2.0 adalah dengan anggaran jumlah katil sebanyak 10,000 katil. Berdasarkan tiga fasa, iaitu fasa 1 3,000 katil, fasa 2 3300 katil dan fasa 3 3700 katil. Aspek keselamatan di pusat itu akan dipertingkatkan oleh pihak Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Polis Diraja Malaysia PDRM memandangkan PKRC MAF 2.0 akan menempatkan warga negara asing dalam jumlah kapasiti yang tinggi. kembali bersua. Kes baru COVID-19 hari ini mencatatkan sedikit penurunan kepada 959 kes berbanding 1,012 kes malam. Pertambahan kes baru itu menjadikan jumlah kes 76,265 kes dengan keboleh jangkitan 10,748 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, kes sembuh yang direkodkan hari ini sebanyak 1,068 kes menjadikan jumlah kes pulih 65,124 kes. Selangor masih melaporkan kes harian tertinggi dengan 277 kes. Diikuti Sabah 203 kes dan Kuala Lumpur 129 kes manakala Pahang 119 kes. Terdapat pertambahan 5 kematian hari ini menjadikan jumlah kes kematian sebanyak 393 kes. Empat kluster baru berkaitan COVID-19 juga dikenal pasti Kementerian Kesihatan di Sabah, Kuala Lumpur, Johor, Kelantan dan Negeri Sembilan. Program saringan COVID-19 bagi pekerja asing yang berlangsung sejak 1 Disember lalu dijalankan secara bersasar sebagai langkah untuk mengesan penularan wabak dalam kalangan pekerja khususnya bagi mereka yang tidak bergejala. Bagi tujuan itu, kerjasama semua pihak, baik majikan maupun fasiliti kesihatan amat dituntut bagi memastikan program dijayakan secara komprehensif. Berlangsung di Meru Kelang siang tadi, sebuah syarikat perkilangan menyahut baik seruan kerajaan menjalankan ujian saringan ke atas lebih 8,000 pekerjanya, termasuk 4,800 pekerja asing. Program yang dilaksanakan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso dengan kerjasama kumpulan kesihatan ini dijalankan selama 14 hari, melibatkan kesemua 9 premis perkilangan mereka serta tiga premis korporat. Kami telah dimaklumkan oleh klinik-klinik adalah agak baik, temu janji sedang dibuat dan mereka mengatur tarikh-tarikh temu janji tersebut untuk kesesuaian masing-masing dan sejak ia dimulakan kita lihat bilangan program yang dilaporkan pun dah semakin bertambah menunjukkan majikan yang menyambut ada menyambutlah program ini Kaedah saringan dibuat menggunakan RTK antigen yang diluluskan oleh Kementerian Kesihatan KKM yang mana keputusan segera boleh diperoleh dalam tempoh hanya 15 minit. Media sebelum ini melaporkan kit ujian di bawah program ini akan dibiayai perkeso manakala majikan perlu membayai kos perkhidmatan yang dikenakan oleh kumpulan kesihatan terlibat. Manakala bagi pencarum bukan perkeso, kos saringan akan ditanggung sepenuhnya oleh pihak majikan. Kerajaan pada 27 November lalu telah menetapkan prosedur pelaksanaan saringan COVID-19 kepada semua pekerja asing yang bekerja di enam kawasan termasuk Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Sabah dan Labuan. Seramai 2,742 rakyat Malaysia kini sedang ditahan di seluruh dunia atas pelbagai kesalahan. Menurut timbalan menteri luar antara kesalahan itu termasuklah yang membabitkan kes dadah, penipuan kad kredit palsu, kesalahan kastam dan imigresen. Jenis kesalahan yang dilakukan oleh rakyat kita sehingga membawa kepada penahanan mereka ialah yang utamanya pertama kesalahan dadah yang melibatkan lebih daripada separuh jumlah 2700 itu iaitu 1434 yang keduanya kes-kes penipuan iaitu berjumlah 406 orang yang ketiganya kes kad kredit palsu yang melibatkan 132 warga kita yang keempatnya kesalahan kastam yang melibatkan 89 orang dan yang kelimanya kesalahan immigration yang melibatkan 66 orang Beliau berkata demikian menjawab soalan tambahan ahli Parlimen Serian Datuk Seri Richard Riot yang ingin tahu apakah jenis kesalahan dan berapakah jumlah warga Malaysia yang ditahan. Kesemua kesalahan ini melibatkan penjara untuk jumlah tahun yang tertentu. Bagaimanapun setakat ini tiada statistik untuk warga negara yang menerima hukuman gantung sampai mati maupun penjara seumur hidup. Menurut beliau, perwakilan Malaysia berperanan untuk membantu menyelesaikan setiap urusan tahanan termasuklah melantik peguam serta untuk pulang ke Malaysia dengan selamat. Seramai 30 orang penternak lembu di Felda Kerteh 4 di Dungun Terengganu merayu kepada pihak berwajib agar dapat menyelesaikan segera isu harimau belang yang menyerang dan menyebabkan kematian haiwan ternak mereka sejak 3 tahun lalu. Keadaan itu telah menyebabkan kerugian hampir ratusan ribu ringgit apabila 20 ekor lembu yang diternak mereka sejak awal tahun ini mati akibat ditab, dibaham oleh haiwan tersebut. Menurut penternak, sebelum ini Pak Belang hanya menyerang lembu ternak mereka yang berada di kaki hutan berhampiran. Namun sejak awal tahun ini, haiwan terbabit sudah mula memasuki kandang lembu milik penternak berkenaan. Tambah peternak serangan menjadi serius pada musim tengkujuh yang bermula pada bulan Oktober baru-baru ini susulan kehilangan dua ekor lembu manakala seekor lagi ditemui mati di dalam ladang kelapa sawit milik peneroka. Keadaan ini menyebabkan mereka terpaksa menggadai nyawa dengan mengadakan kawalan di kandang lembu milik mereka pada waktu malam kerana bimbang tenaga mereka diserang oleh haiwan tersebut. Peternak di sini bersungguh maknanya lembu banyakkan berharimah ya Ha, jadi tak ada benda lain. Kita sebagai peneroka sini rasa terancam lah. Bukan lembu saja. Sekiranya benda ni berleluasa melibatkan uh, manusia, saya rasa adalah lebih serius lagi lah. Kita sebagai peternak ni, <tuh> hmm, begitulah. Dan ni baru lembu kena. Takut melibatkan orang pasal kawasan ni pun pekerja pun ramai. Kebun diri hari-hari tambah pagi petang masuk. Jadi apa lama ni mereka pun dah bagi tahu dah. Tapi iman ni ya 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 reti. Ya kena. jadi kalau berak atau rasa tak berkesan mana. Penternak berharap agar satu tindakan segera dapat dilaksanakan kerana mereka tidak mampu lagi menanggung kerugian selain dibimbangi akan berlaku kehilangan nyawa. Laporan antarabangsa Pentadbiran Makanan dan Ubat-ubatan Amerika Syarikat FDA mendedahkan 6 orang meninggal dunia dalam fasa percubaan vaksin Pfizer BioNTech COVID-19 hanya beberapa jam selepas Britain menjadi negara pertama dunia menggunakan vaksin itu. Bagaimanapun FDA menjelaskan kes kematian itu tidak menimbulkan isu keselamatan atau persoalan baharu mengenai keberkesanan vaksin kerana ia berlaku ke atas populasi umum pada kadar yang sama. Laporan setebal 53 muka surat itu yang dikeluarkan FDA hari ini adalah analisis terperinci pertama berkenaan percubaan vaksin oleh Pfizer dan BioNTech pada November dengan 95% keberkesanan mencegah jangkitan COVID-19. Dokumen itu dokumen itu mendedahkan dua mangsa meninggal dunia ketika menerima dos percubaan vaksin itu manakala empat lagi maut ketika berada di peringkat placebo. Bagaimanapun data itu masih tidak mencukupi untuk merumuskan sejauh mana vaksin itu selamat untuk kanak-kanak di bawah usia 16 tahun, wanita hamil dan individu yang mempunyai gangguan sistem imun. Pihak berkuasa India memaklumkan menemui zarah plumbum dan nikel dalam sampel darah selepas ratusan penduduk di negeri Andhra Pradesh, Selatan India dimasukkan ke hospital susulan mengalami penyakit yang masih belum diketahui puncanya. Lapor media tempatan, pasukan doktor termasuk dari Institut Perubatan Sains Premier All India di Delhi telah menyiasat punca kematian seorang lelaki serta lebih 400 penduduk lain yang dirawat di hospital sejak beberapa hari lalu. Pasukan perubatan telah menemui plumbum dan nikel di dalam sampel darah pesakit. Tahap plumbum yang tinggi dalam saluran darah berupaya mengganggu perkembangan otak, sistem saraf dan organ penting seperti jantung dan paru-paru. Difahamkan bahan kimia organoklorin yang digunakan dalam pertanian dan kawalan nyamuk dipercayai punca kepada penyakit misteri itu. Pilihan Raya Kepala Daerah 2020 Pilkada Indonesia diadakan hari ini dengan lebih 100 juta pengundi dijangka keluar mengundi. Walaupun terdapat amaran ia akan menyebabkan gelombang baru pandemik COVID-19. Pemilihan Ketua Daerah Serentak akan diadakan di 270 wilayah termasuk di 9 provinsi, 37 kota dan 224 daerah. Sebelum ini, Presiden Indonesia Joko Widodo menegaskan bahawa pilkada tidak boleh ditangguh sehingga wabak berakhir kerana tidak ada negara yang tahu bilakah ia akan tamat dan perlu dilakukan bagi memastikan hak perlembagaan rakyat untuk memilih dan dipilih adalah dilindungi. Media tempatan melaporkan jawatan kuasa pilihan raya umum Indonesia sudah mengadakan tiga simulasi pilihan raya minggu lalu dan prosedur operasi standard SOP pengundian. Setiap pengundi perlu melalui pemeriksaan subadan terlebih dahulu sebelum dibenarkan mengundi dan pilihan raya itu dilaksanakan bermula jam 7 pagi hingga 1 tengah hari serta dilakukan dalam 5 waktu bagi mengelak pengundi datang serentak. Ratusan calon berharap untuk mengisi 270 jawatan termasuk Gabiner Wilayah, Ketua Daerah dan Datuk Bandar termasuk anak lelaki Jokowi, Gibran Rakabuming Raka, 33 tahun yang mencalonkan diri sebagai Datuk Bandar Solo di Jawa Tengah. Baik, saudara terus duduk di rumah dengan menonton rancangan menarik yang disajikan. Jangan lupa amalkan penjarakan fizikal selain menggunakan pelitup muka ketika berada di tempat awam. Visual sekitar pameran terbesar teknologi dan komunikasi Gitex di Dubai Emirah Arab Bersatu dengan lebih 1,200 syarikat dari 60 buah negara menutup tirai berita TV9 malam ini. Saya Mazhar Zafri Abdul Aziz. Assalamualaikum dan selamat malam.